Saya juga melahirkan rasa kesyukuran kerana Allah SWT kan dalam penilaian star rating bagi tahun 2011 pejabat SUK telah memperoleh 4 bintang dengan peratus pencapaian 89.5% iaitu kurang 0.35 sahaja peratus untuk telah menjadikan syabas syabas kepada tuan-tuan semua yang telah bekerja kuat untuk menjayakan LMS itu apa dari star rating kita berulang ini. Dan menurut kira yang keempat daripada 13 buah jabat SUK bagi negeri-negeri di Malaysia di mana jabatan ini pula dari segi dia atas kita sikit Melaka lah. Melaka, kemudian Pahang, Sarawak, Kelantan. Nombor 4. Malaysia, nombor 4 dalam Malaysia. Kita. Kita tak lawan Pahang, Melaka, Sarawak. Jadi kita nombor 4 seluruh Malaysia. Ini merupakan pencapaian terbaik berbanding dengan pencapaian sebelumnya kita mendapat 3 bintang ya. Saja 3 bintang dengan 79.9% juga hampir dengan situ dengan 4 bintang dengan situ. Jadi harapan saya semoga penilaian star rating bagi tahun depan 2013 kita akan capai 5 bintang. Kelantan telah memperoleh 5 bintang dalam penilaian laman web dan portal resmi kerajaan negeri dengan 94 markah. Dan mendapat anugerah 5 bintang bersama-sama dengan Negeri Sembilan dan Pulau Pinang daripada 1,155 laman web pada tahun 2010.